One, two, three, action! Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Aisha from usaisha.com and if you're new here, please consider to subscribe to my YouTube channel, hit the notification bell and give this video a big thumbs up and share with your friends. Anda kini berada di YouTube channel Ratu Handbag. Kenapa saya namakan saya Ratu Handbag? Sebab saya memang suka handbag. Setiap minggu, saya akan beli beribu-ribu handbag untuk rakyat Malaysia dan juga at least a bag for myself every month. Faham tak? Jual beribu-ribu every week. Lepas tu, mesti akan beli satu bag untuk myself every month. Untuk hari ni punya episode, Aisyah bukan nak discuss pasal bag yang Aisyah jual. Untuk episode kali ni, again, episode special, Aisyah nak share one of my favorite bags from my bag collection. Biasanya, orang mesti macam tahu kan, Aisyah memang suka beli bag kan, pakai bag mahal-mahal kan. Sebab dulu, Aisyah tak ada duit. Lepas tu sekarang, Aisyah macam dah ada, macam I'm in the position yang mampu nak beli bag yang agak mahal sikit. So, dia jadi macam batak sikit lah, macam nak itu, nak ni kan. Untuk hari ni, Aisyah suka nak tunjuk bag ni. Aisyah tunjuk bag ni. This one I got it last year. Aisyah tengok receipt. Oh, Aisyah beli 5/22/2022. Exactly a year ago, I bought this bag. It is from Saint Laurent. Ada orang tanya, Aisyah, apa beza YSL dengan Saint Laurent? Okay, YSL is the short form to Yves Saint Laurent. Dia bukannya brand yang lain, dia brand sama. Untuk YSL ni, dia ada terbagi pada dua lah. Dia ada YSL Beauty and also YSL yang luxury goods lah. Kiranya kot dia jual baju lah, dia jual kasut lah, dia jual bag lah. Tapi YSL ni biasanya dia famous dengan bag-bag dia. Untuk bag yang saya tunjuk ni, bag ni kan hari Aisyah macam terkejut jap. Aisyah tadi sajalah nak Google harga dia tau. Exactly a year ago lah, lebih kurang kan. Sebab now is like tak exactly macam April 10 kan. Aisyah beli May 22nd last year. Perbezaan dia harga dia like dah naik dekat $1,000 harga bag ni. Sebab tu Aisyah rasa kan bag ni actually a good investment. Sebab kalau Aisyah nak resell this bag pun, Aisyah probably will get more than what I paid for. Sebab Aisyah memang jaga bag Aisyah dengan baik. Untuk YSL, biasanya memang diorang bagi dengan ni lah dust bag colour hitam. Bag ni Aisyah beli last year daripada Harrods. Diorang tak hantar dengan box pun. They ship right, macam directly from Harrods to my house, to my address in Delaware. Tapi dia charge macam shipping $30. Lepas tu Aisyah order macam after macam seminggu, dua minggu kot sampai. Tapi before sampai tu, DHL call minta Aisyah punya social security number semua. Sebab diorang akan charge tax. Kalau nak charge tax, diorang akan, kalau Aisyah tak bayar tax, diorang akan macam do something to my credit score lah kot, something macam tu. Okay, bag hari ni, this is one of my favourite bag ni. Nak cakap ni banyak kali ni sebut favourite bag ni. Ta-da-da-da-da-da-da. This is YSL medium envelope matulasi. Matulasi in white. Asalah white colour. Matulasi tu, kenapa apa matulasi? Kalau korang tengok perkataan, ejaan dia macam matulasi. Tapi it's matulasi. Matulasi tu maksudnya textured. Dia jenis jahitan textured yang kilted, tu maksud dia in French lah. Untuk YSL yang ini, this is medium size. Aisyah actually order dua bag tau. Aisyah order the lighter macam brown colour tu, macam nude colour tu dengan colour white colour ni. Tapi diorang cancelkan order the white colour, diorang kata out of stock. So diorang ada ni. Lepas tu at the same time, Aisyah order juga yang Lulu punya bag tu, small Lulu kot. Tapi small Lulu tu Aisyah akan buat video lain. Aisyah untuk YSL, Aisyah ada 6 YSL bags. So korang akan nampak lah, Aisyah akan buat video satu persatu YSL. And also maybe Aisyah akan share lah, one day tu Aisyah share macam my favourite bags, top 5 favourite bags ke, top 5 bags macam I regret buying ke, macam tu kan. Untuk bag ni, okay lah, Aisyah rasa berpuas hati dengan bag ni. Sebab walaupun dah setahun, you can see, Aisyah memang selalu tau pakai bag ni. And still condition yang cantik. And dia tak colour transfer. Betul, tak colour transfer lagi. Alhamdulillah, masih lagi dalam keadaan yang baik. Untuk bag ni, last year I got it for $2,059. Tahun ni, Aisyah tengok harga dia sekarang dah $2,950.
It's a big jump. Tapi YSL ni pada pendapat Aisyah is a good alternative untuk Chanel. Kenapa Aisyah kata begitu? Macam ni. Dia kan pakai green leather. Macam lebih kurang sama macam Chanel. Tapi a fraction of the price. Macam kalau Chanel macam classic medium tu kan macam $8,800. Tapi ini boleh dapat dengan $3,000. Tak ke macam banyak gila bezanya. And also macam, it's just the matter of brand, lain brand dia. Tapi function dia sama. Dia punya design dia almost lebih kurang. And the quality is top notch. Jom Aisyah review bag ni. Untuk YSL yang ni, Aisyah pilih hardware colour gold ini. Lepas tu belakang dia ada slip pocket. Slip pocket dia macam sempit-sempit sikit. Untuk dia punya strap dia ni, nampak tak Aisyah sorokkan satu kat dalam. Aisyah simpan bag selalu macam tu. Aisyah akan masukkan strap dia ke dalam. Untuk strap dia, dia pakai chain yang agak berat. Magnetic closure. Tengok ni. Plastik pun Aisyah tak buka lagi. Tapi Aisyah memang suka sangat YSL punya bag. Kalau Aisyah tak beli Chanel, I would buy YSL. Untuk Gucci, Aisyah memang ada dua Gucci dengan satu kasut Gucci. I think Aisyah akan masukkan dalam list Aisyah regret purchasing those bags kot. Dekat YSL ni, dia punya strap ada logo, ada tulis Saint Laurent dekat sini. Boleh nampak kan? Ya? Oh, jatuh. Nampak Saint Laurent tu dekat sini. Nasib baik tak calar. Bag ni dia Aisyah ada version yang smaller crossbody tu. Sebab tu Aisyah rasa macam tak boleh yang big one. Tapi sayang gila sebab sebab tak ada stop lah the nude colour. Aisyah juga beli the black colour untuk mama. Tapi Aisyah sangat bengong yang colour black Aisyah beli untuk mama tu. Aisyah tak baca description. Aisyah belikan yang smooth leather punya version untuk mama. I felt really bad. Tapi mama cakap cantik lah yang dia apa ni, dia punya smooth leather tu. Tapi saya rasa macam kalau mata lasi punya leather macam lagi cantik. Okay, buka dia magnetic closure. Ini belah dalam dia. Dalam dia pun sama green leather mata lasi tu. Ni belah dalam dia. Bag ni still smells so nice. Ada stamp Saint Laurent dekat situ. Saint Laurent Paris. Lepas tu, even the sting pun Aisyah tak keluarkan lagi. I think apa ada kat dalam ni? Dia tulis bag made in Italy. Sebab tu, dia mahal sikit. Ada orang kan selalu cakap, Coach US kena made in USA. No, it doesn't work that way. Kalau Coach tu made in USA, harga dia macam level bag ni. Sebab dia punya minimum wage dah berapa, cost nak buat dah berapa, betul tak? Sebab tu kita tak boleh nak compare kan bag Europe brand dengan US brand. Tak boleh lah cakap US brand kena make US, sebab tu Europe brand make US. No, tak boleh macam tu. Sebab tu it's really important for you guys untuk buat research. Macam kadang-kadang banyak video Aisyah sharekan apa yang research Aisyah dah buat, apa pengalaman Aisyah, apa yang Aisyah nampak daripada bag-bag ni semua kan. I share it with you guys. It's really up to you untuk percaya atau tidak. I mean, tak perlu percaya 100% pun boleh je buat research and tengok banyak sources. Macam kita buat research paper dulu kan, kena ada banyak references kan. Sama juga bila Aisyah bercakap, I have to do a lot of research. Aisyah kena bagi tahu references Aisyah. References Aisyah, lepas tu Aisyah kena check back tu sendiri, inspect from experience. Tu Aisyah boleh bagi tahu korang. Dia datang dengan this thing. Aisyah tak tahu apa benda ni. Dia bagi tahu nama bag ni. Kod. Aisyah tak tahu ni apa. Aisyah tak pernah buka ni, serius. Like, sepanjang-panjang Aisyah beli bag kan. Bag YSL Aisyah tak pernah buka menatang ni. Yang ni care booklet lah kot. Tak ada English pun. Lepas tu ada dua booklet dia kasi, benda yang sama. Itulah daripada bag ni. Bag ni best. Aisyah akan tunjukkan apa yang boleh muat. So that siapa yang ada niat untuk beli bag ni, korang kan better beli dengan PSPS Europe. Jangan beli dekat Aisyah. Sebab harga Aisyah kan, kalau Aisyah nak jual benda dekat US kan, Europe brand dekat US, mahal. Harga dia lagi mahal daripada Malaysia. So korang jangan beli dekat Aisyah. Korang cari PSPS Europe. Banyak PS Europe yang famous. Okay, ni bila buka, ini dalam dia luas. This one can fit long wallet, definitely. Tapi Aisyah ada long wallet MK. Aisyah boleh tunjuk dia long wallet MK dalam ni. Boleh masuk long wallet. Cuma bila masuk long wallet, dia macam expand dekat sini. Aisyah rasa tak cantik bila masuk long wallet. Sebab lama-lama akan merosakkan bag ni. Even though dia muat long wallet, but I would not recommend untuk masukkan long wallet. Sebab Aisyah rasa bila kembang ni lama-lama memang akan rosak. Boleh, so kiranya masuk medium wallet boleh.
Masuk phone boleh, kunci kereta lah. Kunci kereta saya tak ada lah sebab sekarang ni saya banyak pakai Tesla. So kunci kereta saya tak tahu mana pergi yang Porsche tu. Ni belah dalam dia. Macam ni. Untuk jadikan beg harian, I would definitely say yes. Tapi not this colour. Sebab over time, saya rasa akan colour transfer. Tak ada gum sikit kat sini. Time ni lah nak belik-belik beg baru nak perasan itu ni. Tapi takat ni Aisyah pakai more than 10 times definitely. And Aisyah tak ada nampak kesan colour transfer. Bag ni Aisyah memang rasa dia sangat berkualiti tinggi. Memang tahan lasak. Kalau nak pakai daily, Aisyah memang recommend beli yang the medium size yang macam ni. Tapi beli colour hitam. So that's senang nak matching. Yang ni colour putih ni, ya Allah, susah nak jaga. Walaupun dia macam grain leather, senang nak jaga. Tapi Aisyah rasa takut. Sebab takut dia colour transfer. Kalau you have the option untuk beli Chanel, yes, why not? Because Chanel is an investment. Tapi given that bag ni pun naik harga $1,000 dalam masa setahun, I would say yes, YSL juga boleh jadi an investment for you. Sebab bag kan, tak kisahlah brand apa, brand US pun sama je. Harga keep on naik. Diorang macam jarang gila turun. Walaupun sale macam mana pun keep on naik, naik, naik. So bags can be considered as an investment, especially luxury bags lah. Kira kalau time-time sesak, kita boleh jual balik bag ni dengan probably harga sikut rugi sikit pada harga kita beli ataupun probably more than what we paid for. So kalau nak tanya saya nak beli jual bag ni, no, I would not resell this bag walaupun Aisyah boleh buat untung banyak daripada Aisyah jual balik bag ni. Bag ni macam is like in pristine condition. Pristine apa panggil kan? Macam like new, like tak ada cacat celah langsung. Aisyah tak akan jual balik bag ni. I hope you guys enjoy my video untuk my personal collection. Boleh comment down below bag apa lagi korang nak tengok. Probably next one Aisyah akan buat lagi bag. Tapi Aisyah tak fikir lagi nak bag apa. I have a lot of bags. I think I have like at least 50 luxury bags yang Aisyah sorokkan. Daripada Haji pun ada sorokkan. Tapi mungkin one day Aisyah boleh comparekan ke YSL dengan Chanel ke. We'll see. Sebab I don't really have much time nak buat video. But I really enjoy talking to the camera and talking to you guys. Sebab korang suka berinteraksi dengan Aisyah. Thank you so much for watching. And I hope to see you guys soon. Bye! I think YSL is a good alternative kalau nak beli bag leather macam Chanel punya caviar. Tapi nak macam fraction of the price, I would definitely go for YSL.